Depa kata yang original tu ada empat angle. Maknanya ada empat kamera. Macam ni ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Dia ada empat. Empat kamera HD. HD. High definition. Tuan-tuan faham ke HD? Tak faham. Ini ya, ni semua murah-murah punya. HD ni tuan-tuan. HD ni kamera HD ni dia adalah halus. Dia boleh ambil gambar tu dalam apa juga keadaan. Sebab tu, sebab tu tuan-tuan, first kalau tuan-tuan tengok video tu, dia bengkok. Tuan-tuan tengok pintu tu bengkok. Pasal pasal video kamera tu dia wide angle. Fish eye. Dia nak tuan-tuan bilik hotel nak ambil satu kamera nak nampak semua, dia kena pakai very wide angle Jadi pintu tu nampak bengkok Pasal ni cerita yang depa bawa kat luar Adakah gambar pintu bengkok? Orang kampung tu dia betul juga lah Orang kampung bodoh betul juga Tuan-tuan bukan bodoh Orang kampung ni ada lurus benda ni eh, rumah aku pintu lurus Awak dekat bengkok bete lah Depa buat jahat depa ni Depa bengkok tu ke? Lah. Pintu tu bengkok Sebab kamera tu wide angle nak ambil bilik tu semua Satu Kedua Pasal apa hitam putih Pasal bilik tu gelap Tonton kalau perasan tengok Bila saja SK masuk bilik sebelah Dia tutup je pintu dia Kan dia buat apa Dia tutup lampu Sebenarnya bilik tu gelap Bila gelap kamera HD zoom Dia terus jadi black and white sebab tu dia hitam putih. Cumanya kebetulan pintu tandas tu buka. Dan lampu tandas tu dibuka. Sebab tu boleh nampak gambar. Kau tak nampak. Kemudian yang yang paling penting empat kamera. Saya nak cerita detail ni supaya tuan-tuan faham. Tuan-tuan ingat senang nak pasang empat kamera. Empat kamera nak pasang dalam satu bilik yang mereka tahu, mesti mereka tahu dah orang tu dalam tu. Bukan dia pasang orang tu dah masuk. Maknanya dia nak pasang. Dia kena pasang sebelum. Tonton, tonton tanya ni geng-geng kamera ni ke? Ataupun tonton tanya pakar-pakar intelijen ni yang nak pasang kamera spy ni. Tu kamera spy nama dia tu. Tonton ingat senang nak lah pasang. Lah. Maknanya kena usaha. Nak pasang, nak letak angle supaya betul-betul tepat nampak akan jelas. Nak pasang tu bukan senang. Memerlukan masa, belanja yang tinggi dan tim yang tahu, yang pakar. Pokok pangkal dia, siapa yang pasang? Siapa yang pasang? SK pula bagi tahu dia dah bawa kawan tu pergi bilik yang sama lima enam kali. Betul tak betul kita tak tahu tapi itu yang dia kata. Makna kata apa tuan-tuan? Makna kata dah ada orang tahu. Dah ada orang ikut dah. Dah ada orang ikut. Oi. Mungkin maklumat daripada staff ke, maklumat daripada siapa tak tahu. Tapi pokok pangkal orang yang pasang kamera tu tahu Anwar Ibrahim akan duduk dalam tu dan tahu Anwar Ibrahim akan solat tahajud dalam tu. Dia tahu. Dia pasang. Jadi kalau itu kalau itu yang berlaku, soalan besar yang tuan-tuan nak tanya, bukan soalan sama ada Anwar main kondang kondi ke main tajuk dalam tu. Yang tuan-tuan nak tahu, siapa buat video tu? Dan, adakah mereka ada video lain sebelum tu? Siapa yang paling boleh disyaki? Hotel sendiri? Mungkin. Mungkin. Atau Ejen-ejen negara asing Ejen-ejen negara asing Saya teringat Bila Wikileaks Wikileaks Buat pendedahan Kabel perhubungan Antara Singapura dengan Amerika Salah satu kabel Yang Lee Kuan Yew hantar Kepada Amerika Dia kata Bahagian risik Australia dan Singapura ada keterangan bukti teknikal tentang Anwar Ibrahim. Disebut tu. Bahagian risik Australia dan Singapura ada bukti teknikal. We have the intelligence of Singapore and Australia has technical evidence of Anwar. Dia dia tambah lagi ujung tu. Lee Kuan Yew kata apa Dia kata Anwar walk into the trap Anwar masuk dalam perangkap Kami masa tu ingat Bila Wikileaks keluar Kami ingat Saiful punya kes Tapi bila teringat kes video ni Adakah Soalan dia adakah Bukan saya tuduh Soalan dia adakah Bahagian risik Singapura dan Australia Ada Benda lain Tuan-tuan boleh bayang tak bahaya dia? Tuan-tuan boleh bayang bahaya dia? Eh macam tak ada orang? Tuan-tuan boleh bayang apa nak jadi kalau Anwar jadi Perdana Menteri? Tuan-tuan, perjanjian air dengan Singapura akan habis tak lama lagi. Singapura dah makin kurang tanah. Singapura tuan-tuan bukan saja makin kurang aja, makin kurang tanah. Tu tuan-tuan boleh bayang kalau Anwar jadi Perdana Menteri, apa dia boleh buat? Kalau dia ada bukti macam tu. Hai tuan-tuan. Kalau nama Allah pun Anwar boleh jual, setakat negara ni bila-bila dia boleh jual. Sebab tu tuan-tuan, sebab tu saya bagi tahu dengan kawan-kawan Cina, India yang bukan Islam, Jangan hampa seronok tepuk tangan. Oh, ini orang kita punya orang. Saya nak bagi tahu dengan orang Cina dengan orang India yang ada di malam ni, kalau orang Melayu macam ni, Tuhan pun dia boleh jual. Anything dia boleh jual. You pun dia jual besok. Tambah pula dengan pas hari ni. Jangan orang Cina, orang India tepuk tangan seronok. uh, pas sudah ikut kita. Kalau pas yang hidup mati, makan minum, mimpi, ngigau negara Islam berpuluh tahun. Tuan-tuan dapat ni bahan ni. Apa Ustaz Hadi sebut? 12 November 2003. Semasa melancarkan dokumen negara Islam. Dengan terbitnya dokumen ini akan terjawablah segala tohmahan dan fitnah yang ditaburkan oleh musuh-musuh PAS, kononnya PAS tidak akan menubuhkan negara Islam. Malah pernah dikatakan bahawa seluruh ahli PAS tidak pernah berniat sedikit pun untuk menubuh negara Islam di Malaysia. Sesungguhnya, kewajipan menegakkan negara Islam sama penting dengan kewajipan melaksanakan ibadat haji yang lain berpandukan kepada kaedah fiqh yang makruh. Yang makruh Presiden PAS 12 November. Tuan-tuan orang lama ingat Pada tahun 1982 Amanat Haji Hadi Yang membawa kepada UMNO dikafirkan Kerana apa? Kerana tidak mau Kononnya menolak negara Islam Tuan-tuan yang tak jauh duduk dengan baling Saya orang baling Allah Yarham Ustaz Ibrahim Libya Amanat dibuat tahun 82 Dia berhenti pusat Islam dia pergi balik kampung dia kat Memali Baling, dia perjuangkan negara Islam. Akhirnya dia mati dan dia difatwakan syahid kerana nak menubuhkan negara Islam. Hari ini dengan hanya one stroke of the pen, dengan hanya satu ayat, tiba-tiba Ustaz Hadi Presiden PAS kata apa? Dia kata rupa-rupanya negara Islam tak ada dalam Quran. Tuan-tuan, saya tak kisah kalau dia kata kita nak tukar slogan daripada negara Islam kepada negara pajikan. Ini retorik. Tak apa, buatlah Tapi alasan yang dia bagi, rupa-rupanya negara Islam tak ada dalam Quran. Kalau macam tu, mati Ustaz Ibrahim Libya tu mati apa? Tuan-tuan, orang PAH kena buka sikit. Kapasing tak mati lagi. Kapal tuntut desak Hang nak buat negara Islam Over my dead body Lakah mayat aku dulu Mengali tu tak mati pun lagi Pas sudah matikan perjuangan negara Islamnya Kawan-kawan Cina wah seronok tepuk tangan Saya nak bagi tahu kawan-kawan Cina, India Kalau parti yang hidup mati selama ni nak buat negara Islam Tiba-tiba buang perjuangan negara Islam kalau dia sanggup buang perjuangan dia sendiri, membuang roh perjuangan parti, dia hanya parti mayat hidup. Kalau perjuangan dia, dia boleh buang. Tuan-tuan ingat, bila dia jadi kerajaan, kalau dia jadi kerajaan, dia tak boleh buang, tuan-tuan. Orang yang boleh mainkan agama dia, orang yang boleh perlekehkan agama dia, orang yang boleh hina agama dia, ini bila orang keluar katun marah. Marah padahal kartun tu nak cerita pasal dia. Sampai tuan-tuan, sampai saya nak tutup di sini. Bagi peluang kepada Datuk apa uh, Dr. Mano Idris. Sampai tuan-tuan boleh bayang. Ni 9 Julai, Mereka nak buat himpunan haram. Tuan-tuan kena faham isu pilihan raya dengan himpunan. Saya tak ada masalah dengan pilihan raya. Sebab Pilihan raya kita memang tak sempurna. Semua negara, pilihan raya tak sempurna. Amerika kah, Afrika kah, Australia kah, England kah, mana pun tak ada pilihan raya yang sempurna. Boleh diperbaiki. Contohnya saya sendiri bangkit di parlimen, contohnya pengundi pos boleh diperbaiki bukan dibuang sebab ada anggota bertugas buat cara yang telus, transparent, boleh boleh dipertanggungjawabkan. Contohnya masa kira undi, biar semua wakil calon tengok. Supaya dia boleh kira sign borang 14. Masa penjumlahan undi kita campur sekali. Itu antara contoh nak memperbaiki sistem. Tapi nak kata tak bersih, fitnah. Tak sempurna betul. Jadi maknanya ada. Ada. Sebab nak perbaiki sistem pilihan raya kita macam di negara lain. Tapi nak kata disebabkan itu Hang nak buat perhimpunan 9 Julai itu isu lain. Pasal dia kata ini hak berimpun artikel 10 perlembagaan persekutuan. Tuan-tuan, hak berimpun bukan hak mutlak. Dia ada had, dia ada batas. Polis Polis dah tawarkan kepada mereka Nak berimpun kami bagi Di stadium Supaya terkawal Mereka tak mau Mereka tak mau Mereka kata nak buat kat jalan juga Maknanya dia bukan soal nak berimpun Soal ah dia nak buat dia jalan. Satu. Kedua. Dia kata nak serah memorandum kepada yang di Pertuan Agong. Saya tanya istana. Ada tak mereka buat? Ah ni kita kena cek. Tu, kita, kita kena cek. Saya cek dengan istana. Ada tak mereka buat appointment nak jumpa Tuan Tak ada. Tak pernah pun. Maknanya mereka tak pernah berniat pun nak jumpa Agong. Ketiga. Ketiga. Kalau nak berimpun. Kalau betul-betul nak berhimpun, kalau betul-betul nak nak serah memorandum, hang ambil 5 6 orang, pin satu kereta jumpa yang di pertuan Agong. Hari ini pemuda PAS buktikan dia boleh pi utusan Malaysia serah memorandum 5 6 orang tak ada masalah. Utusan terima. Tak payah nak berhimpun, tak payah nak belarak. Pasal soalan tuan-tuan kena tanya, pasal apa dia nak juga belarak di tengah jalan bandar Kuala Lumpur hari Sabtu tengah hari waktu puncak. Orang dah ramai turun. Pasal apa? Pasal pertama ada agenda jahat. Saya tahu kawan-kawan PAS saya niat dia baik. Dia nak betul-betul berhimpun nak protes pasal pilihan raya. Tapi dia tak tahu Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim ni tuan-tuan. Kata Datuk Zarin, raksasa pelbagai wajah. Multifaceted monster. Tuan-tuan kena ingat Anwar Ibrahim saya tahu tahun 98 saya bagi sikit sikit dia. Anwar Ibrahim tuan-tuan. 16 Julai, 16 Julai dia kena berdepan dengan mahkamah yang sabitkan dia dengan pembelaan dipanggil untuk jawab tuduhan liwat Saiful. Apa pembelaan Anwar? Pembelaan Anwar satu je. Alibi. Dia suka sangat bai ni, tak tahu pasal apa. -apa alibi. Lawyer dia buy, dia punya defense pun alibi. Alibi ni apa tuan-tuan? Alibi maknanya aku tak ada kat situ. Itu alibi dia. Siapa antara saksi dia? Wan Aziza. Wan Aziza. Isteri tersayang bakal presiden kelab taat suami. Dalam keadaan dalam keadaan tuan-tuan bayang Anwar nak kena jawab dalam mahkamah 16 Julai ni yang dia tak ada situ. Dalam keadaan polis bawa bukti dalam mahkamah, video CCTV dia naik lift hari itu di kondominium tu. Pegawai dia sendiri datang mahkamah confirm betul memang Anwar ada pergi situ. Ketiga, mahkamah dah putuskan terima DNA yang ada pada Saiful. Maknanya berlaku. Dalam keadaan macam tu, macam mana Anwar nak jawab? Dulu boleh. Kes 98 boleh jawab. Sebab? Sebab sampel DNA tak ada. Sumber DNA tak ada. Azizah pun saya ingat, tak lupa. Dia ada pembelian, dia berani. Tiba-tiba yang ni tak ada. Dia nak jawab macam mana dalam mahkamah dengan peguam negara taji dia cukup-cukup dengan bukti-bukti ni. Dia takut. Sebab tu dia nak lari dulu. Kedua, yang paling dia gentar, Wan Azizah nak naik kandang saksi. Nak kata, Bang Non tak ada situ. Tuan-tuan dalam keadaan Dalam CCTV tu Gambar Wan Azizah langsung tak ada Bermakna Wan Azizah tak ada situ Dia tak tahu Satu Kedua Mereka tengok sendiri depan mata mereka Macam mana Wan Azizah Bila berdepan dengan soalan daripada Reporter Itu dengan lawyer sebelah dia Nurul Izzah sebelah dia Khalid Ibrahim sebelah dia Dengan geng-geng dia semua duduk kat dia Lo reporter tanya mana jam tu Kak Zah? Kalau ada kat dia tuan-tuan, sidang akhbar tu dalam rumah dia. Dia pergi live set tunggu sana, Kak pi kat kawan pi ambil kat dalam bilik. Ya? Satu dunia nampak macam mana reaksi Wan Azizah masa tu? Apa jadi? Dia gabrah, dia panik, dia maki kawan tu, dia cakap macam-macam. Tuan-tuan boleh bayang. Dalam keadaan kawan ramai, lawyer ada, anak sebelah. Di rumah dia kena tanya dengan reporter Wan Azizah gabrah kelang kabut. Tuan-tuan boleh bayang Wan Azizah duduk dalam kandang saksi seorang-seorang dia kena tengah dengan peguam-peguam negara. Mampu. <Susuk> Pakai pempas hari tu Wan Azizah. <Susuk> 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 Jadi tuan-tuan kalau tuan-tuan Anwar Ibrahim macam mana saya kenal Anwar Ibrahim? Aku nak kena bohong lagi. Wan Azizah bini aku pun nak pergi. Ah. Apa jalan dia? Macam dia buat tahun 98. Saya terlibat sendiri. Apa kami buat? Kami buat perhimpunan 20 September supaya berlaku kekecohan. Yang rakyat datang ratus ribu ni mereka tak tahu. Mereka tahu Anwar Dizalimi. Yang dia tak tahu lima nama ekor macam kami ni nak buat kacau. Kami dah memang masa tu plan nak buat huru-hara apa plan kita? Kita bakar Masjid India. Kita bakar. Bakar sungguh. Kita pecahkan kereta TV3. Kita akan belarak pergi PWTC. Kita akan belarak pergi ke Seri Perdana. Kita akan baling Molotov Cocktail. Tu Zamil tu ada hidup lagi. Kita tanya dia. Kita buat. Saya antara kepalanya. Saya antara kepalanya. Saya punya kerja malam tu tuan-tuan. 20 September tu kerja saya pergi stadium Bukit Jalil bakar. Tu kerja saya. Pasal apa? Pasal malam tu Queen Elizabeth daripada England nak rasmi sukan Commonwealth. Orang ramai, tuan-tuan boleh bayang apa jadi kalau saya berjaya tembus, baling molotov Kotel terbakar. Apa jadi? Riuh habis <tuh>. semua. <tuh>. Negara hua Nasib baik masa tu tak nasib baik tapi sekarang tengok balik nasib baik polis tahan kami bawa ISA betul tak kan? saya bukan kata saya nak sokong ISA saya pun pun juga kena tangkap ada laki jantan jantan cute macam saya kena ISA tapi tuan-tuan kalau polis tak tahan saya malam tu bawa ISA habis habis disebabkan polis bertindak cepat kami 17 orang ditangkap bawah ISA malam tu. Saya, Anwar, Malik Hussein, Roslan Kasim segala, anak Kasim semua kena. 17 orang. Dengan Zahid Zahid Amidi pun kena. Kalau tuan-tuan, kalau malam tu polis tak ambil tindakan ISA, saya tak boleh bayang apa nak jadi. Kami dah bersedia lah masa tu. Sama dengan pasal Anwar akan berdepan dengan mahkamah pada 27 hari bulan. 27 hari bulan. 29 hari bulan, minta maaf. 29 hari bulan. Jadi dia takut buat. Alhamdulillah bila tengok balik belakang nasib baiklah pulih buat ISA masa tu. Benda yang sama. 16 Julai dia kena pergi kat mahkamah bagi keterangan. Wan Azizah kena bagi keterangan kat mahkamah. Dia buat 9 Julai. Supaya supaya berlaku kecoh. Tu satu. Kedua untuk kawan-kawan saya dalam pas. Saya nak tutup di sini. Selepas penerangan yang panjang ni bagaimana kita orang pas eh macam Alif pas lagi pula macam mana kita Alif pas boleh jadikan ambiga Sri Nabasan bekas presiden majlis peguam ketua kita untuk demonstrasi haram ni tuan-tuan lupakah saudara-saudara saya dalam pas lupakah siapa ambiga tu dia lah penganjur IFC yang kita lawan habis-habisan. Yang menyebabkan ketua pemuda PAS Pulau Pinang kena hukum mahkamah, kena penjara. Ustaz Nordin kena penjara pasal lawan Ambiga. IFC di Pulau Pinang ni. Bapa ramai, Syahrul dan lain-lain. Kawan-kawan yang diheret ke mahkamah kerana menentang orang macam Ambiga. Menjadi juara IFC. Jangan lupa kita berhimpun. Buat himpunan sejuta umat di masjid negara, masjid wilayah, untuk menentang Ambiga dan kawan-kawan dia dalam kes murtad Lina Joy kerana Ambiga antara orang yang kuat menyokong untuk Lina Joy murtad ada antara kamu yang istihar jihad terhadap Ambiga dan Majlis Peguam jangan lupa Ambiga lah orangnya yang menjadi kepala menganjur forum masuk Islam lupakah kita pergi berimpun depan Majlis Peguam kamu separih dengan saya. Duk sebelah saya. Takbir. Jihad. Nak perang dengan majlis peguam. Kita sama-sama rempuh majlis peguam hari itu. Lupa arah. Hari ini mereka boleh angkat ambiga jadi ketua mereka. Tuan-tuan. Nak kata apa lagi tu? Hipokrit paling besar. Tapi saya yakin rakan-rakan saya dalam PAS banyak yang tak tak setuju Tak terima Sebab tu saya minta sahabat-sahabat saya Rakan-rakan saya dalam PAS Berjuang sendiri Tak mau pakat dengan UMNO tak apa Tapi berjuang sendiri Kalau saya faham arwah Ustaz Fadil Yang saya faham mentaliti pemikiran arwah Ustaz Fadil Dia takkan jadi macam ni Ustaz Fadil ni orang politik Dia ahli siasat Walaupun dia ulama' tapi dia ahli siasat. Dia betul-betul faham pasal politik. Matlamat kita nakkan kuasa supaya kita boleh laksanakan Islam. Itu matlamat dia. Lepas 2008, bila berlaku gelombang perubahan. Kalau Ustaz Fadil lah yang jadi presiden masa tu tuan-tuan. Saya boleh baca apa dia akan buat. Dia akan telefon Pak Lah. Pak Lah. Pas ada 23 ahli parlimen. Pak Lah dah hilang 2 3. Paklah nak dua per tiga tak? Lah. Kalau paklah nak dua per tiga, kami pas nak macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Dia akan cakap macam tu. Dia bukan peduli DAP. Tuan-tuan, Ustaz Fadil tak pernah percaya dengan DAP. Sebab tu Ustaz Fadil tak pernah nak pas duduk satu camp dengan DAP. Tak pernah. Baca balik sejarah. Dia tak pernah mahu bersekongkol dengan DAP. DAP yang buat lain. Kami buat lain. Ustaz Fadil akan ambil kes Langor, kes Perak. Dia akan pergi kepada UMNO. Ni, kami ada enam orang adun di Selangor kalau kami join pakatan kami jadi kerajaan kalau kami join AMNO kami jadi kerajaan sekarang ni kamu nak jadi kerajaan kamu nak jadi kerajaan kami nak macam ni kami nak jadi menteri besar kami nak haramkan arak kami nak haramkan judi kami nak naik ni ni ni, ni. itu kalau Allah Ustaz Fadil tapi yang naik ni Ustaz Fadul Bedul Ini kaum-kaum penyembahan Noah Yang naik ni semua kaum penyembahan Noah Ni tuan-tuan, orang yang naik ni, orang yang sama tahun 80an, duk kafe kan Anwar? Duk kafe kan Anwar? Duk istirahat Anwar macam-macam? Ni lah orang, hari ni. Ni eh, tuan-tuan, kalau ada akal, dan kebetulan Allah memang bagi kita akal, fikirlah, fikirlah, fikirlah. Gunakan akal tu. Jangan sampai kita jual agama, jual perjuangan, Semata-mata kerana nak jadi Nak pegang kuasa Jangan kita jadi macam tu Kalkatu Kalkatu dah tahu cahaya tu mematikan dia Kalkatu ni dia tahu Cahaya ni membunuh dia Dah dia pergi juga Dia nak nampak kawan-kawan dia jatuh Dah dia pergi juga Jangan kita amalkan politik kalkatu Politik yang boleh menghancurkan kita Faham siapa sebenarnya Anwar Tahu siapa wajah Anwar sebenarnya InsyaAllah kita harap Allah akan berikan kita petunjuk. Yang baik datang pada Allah, tidak kelemahan saya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.